Jadi makcik aku ni tengah kutip buah taman ni, bila dengar anak saudara takbir atas pokok, marah orang tua ni, khayyabakallah, kau pahal takbir-takbir ni? Marah makcik. Mungkin makcik ni saluran satu kot tuan-tuan, RTM ni. Lihat tunggu mati. Makcik, wallahi yang datang ni merupakan saudara seagama dengan Musa bin Imran, dan dia membawa agama yang sama. Maknanya apa? Nabi Musa tu walaupun dia daripada Bani Israel, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada keturunan Nabi Allah Ismail, tak kena pada segi bangsa tu, bangsa Bani Israel yang di bangsa Arab, tapi membawa agama yang sama. Allah taala wa barakatuh. Jazakallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan mutaqabbalan warzuqna rizqan halalan katsiran wasi'an ya arhamar rahimin. Allahumma inna qad istawda'nak bima 'allamtanahu fadrhu ilayna inda hajatina ilayhi wa la tunsina ya rabbal alamin. Allahumma akhrijna min zulumatil jahli wa akrimna binuril ilmi wa ahsin akhlaqana binuril hilmi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala kerana dengan taufik dan hidayahnya dapat sama-sama kita menunaikan salat maghrib secara berjemaah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, insyaAllah pada malam ni kita akan mendengar kisah para sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhum ajmain. Sahabat yang kita nak cerita pada malam ini bernama Sayyiduna Abdullah, Abdullah bin Salam radhiyallahu ta'ala anhu. كان الحسين بن سلام حبرا من احبار اليهود في يثرب. Di Madinah tuan-tuan, ataupun nama asalnya Yathrib, ada seorang lelaki bernama Al-Husain bin Salam. Beliau ni merupakan ulama Yahudi yang terkenal, ahlul kitab. وكان اهل المدينه على اختلاف ملالهم ونحالهم يجلونه ويعظمونه. Orang-orang di Madinah tak kiralah bangsa apa, agama apa, kenal Husain bin Salam dan cukup menghormati dia ni. Faqad kana ma'rufan bainan nas bit-tuqa was-salah, mawsufan bil-istiqamati was-sidq. Dan dia cukup terkenal di Yathrib ataupun di Madinah seorang yang baik, warak, istiqamah, bercakap benar. Walaupun dia Yahudi, walaupun ialah Yahudi, tapi orang kenal dia orang baik. Masa nak dekat Syria dulu tuan-tuan, ada satu tempat nama dia Ma'lulah. Ma'lulah ni kawasan bukit gitu, tapi kawasan tu memang kawasan majoriti geng-geng ahlul kitab, geng-geng Kristian. Kita pergi kawasan tu, dia macam kata macam mana, kita tak, kita lain kan, kita punya bentuk, kita punya geografi lain, rupa bumi kita lain. Dia orang ni padang-padang pasir, lepas tu ada bukit, ada perkampungan gitu. Jadi sampai-sampai kat perkampungan Ma'lulah ni ataupun pekan dia, ada salib besar, bapak salib sebesar-besar bukit lah kita kata, dia buat atas bukit tu. Dia tulis Ma'lulah, welcome to Ma'lulah. Terkenal di kawasan otak-otai ahli kitab. Pergi masuk kawasan tu, tenang, relax. Orang tua-tua dia semua pakai jubah belaka. Kalau orang tak biasa ingat ni tok guru apa, tok siak ke tok imam mana ni? Padahal bishop dia, padri-padri dia. Tengok masuk dalam perkampungan dia, takkan jumpa orang perempuan buka aurat, takkan jumpa pakai tudung belaka, warak. Kita pun confuse juga, ni dekat pondok mana pula? Dekat pondok ahlu kitab dia tu, Yahudi Kristian yang betul-betul berpegang dengan
kitab Taurat Injil, diorang jaga aurat diorang. Jadi nak khabar gitulah gambarannya. Wa kana al-Husain yahya hayatan hadi'atan wadi'atan walakinnaha kanat fil waqti nafsi jadatan nafi'atan. Al-Husain bin Salam hidup dalam keadaan penuh ketenangan. Di waktu yang sama dia seorang yang banyak memberi manfaat pada dirinya sendiri dan pada masyarakat umum. Faqad qassama waqtahu aqsaman thalathatan. Dia membahagikan hidupnya dengan tiga bahagian. Dalam rutin harian dia ada tiga jadual waktu dia. Fashatrun fil kanisi lil wa'zi wal ibadati. Satu bahagian hidupnya dibahagikan untuk apa? Untuk gereja. Satu waktu, dalam satu hari ini dia bagi tiga. Bahagian yang pertama untuk gereja. Jadi dia akan beribadat dalam gereja. Dia ada bagi tazkirah dalam gereja. Wa syatrun fi bustanin lahu yata'ahad nakhlahu bitashzibi wa ta'biri. Dan sebahagian waktu lagi dia akan gunakan untuk bekerja di ladangnya. Dia ada ladang dia, dia ada ladang tamar dia. Dan sebahagian waktu lagi wa syatrun ma'at taurat litafaquhi fid din. Sebahagian hidup lagi dia akan habiskan untuk mengkaji Taurat, mendalami kitab Taurat. Wa kana kullama qara'a at-taurat waqafa tawilan inal akhbar allati tubashir bi dhuhur an-nabiyyin fi makkah yutammimu risalati al-anbiya' as-sabiqin wa yakhtimuha. Setiap kali dia baca Taurat dia akan termenung panjang. Waqafa tawilan, dia akan termenung panjang. Kenapa dia termenung panjang baca Taurat tu? Kita kalau baca Quran tuan-tuan lepas tu termenung panjang. Pasal apa? Pasal kita tak reti baca. Ha kan. Lama tak baca Quran, macam mana nak baca ni? Ataupun tak faham, termenung kita ni. Dia termenung pasal apa? Sebab dalam Taurat cerita tak lama lagi akan muncul Nabi akhir zaman. Yang mana Nabi ni munculnya di Mekah. Dan Nabi ni penyempurna kepada seluruh Nabi-Nabi dan Rasul alaihi wassalatu wassalam. Wa kana yastaqsi awsaf hadha an-nabi al-murtaqab wa alamatihi. Husain bin Salam membuat kajian mendalam tentang sifat-sifat Nabi akhir zaman. Baca detail. Dalam surah Al-A'raf tuan-tuan ada satu cerita panjang tau. Lain kalilah kalau anda nak cerita. Sebab cerita tu kena buat tafsir surah Al-A'raf. Kisah bagaimana para sahabat ni bertemu dengan Raja Hercules. Dan Hercules ni tuan-tuan tunjukkan kepada para sahabat gambar-gambar para Nabi dan Rasul sejak zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjang cerita tu. Kalau tuan-tuan nak tengok cerita tu, ada dekat YouTube. Type je Ana Ustaz Nazri, lepas tu tajuk je para sahabat melihat gambar Nabi-Nabi ke gitulah lebih kurang, adalah video tu. Nak sebutnya lagi, antara perkara yang pelik dalam riwayat-riwayat yang Ibnu Al-Imam Ibnu Katsir cerita dalam kitab dia, sampai satu hari tu sahabat tu pernahlah bertemu dengan padri dekat Busra dekat Syria. Ada satu gambar ni diorang kenal lah. Ni gambar Nabi Muhammad ni. Padahal diorang ni orang Syam. Orang padri-padri ni duduk dekat Syria. Masa bila dia jumpa Nabi? Masa bila ada pelukis duduk depan Nabi, drawing muka Nabi? Mana ada. Tapi diorang punya drawing tu punya detail. Lepas tu dia kata, dekat gambar tu ada orang pegang kaki Nabi tau. Dia pegang kaki Nabi. Bila diorang tengok muka orang ni, mukanya sebiji muka siapa tuan-tuan? Muka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala. Punya canggih orang-orang Ahlul Kitab ni. Jangankan Nabi, Abu Bakar pun dia kenal. Ha, tu ada dalam tafsir Ibn Kathir yang cerita tentang Ahlul Kitab ni tuan-tuan. Okey, nanti panjang umur orang rezeki kita ceritalah pasal tu. Wa kana yastaqsi awsaf hadha an-nabi al-murtaqab wa alamatihi. Husain bin Salam ni duk baca-baca kitab ni, duk perhati-perhati sifat-sifat Nabi ni. Wa yahtazzu farahan. Dan kadang-kadang dia gembira seorang-seorang. Kenapa dia gembira? Li annahu sayahjuruhu baladahu allazi bu'itha fih wa sayattakhidhu min Yathrib muhajiran lahu wa muqaman. Sebab berdasarkan maklumat yang didapat dalam Taurat, Nabi akhir zaman ini
asalnya daripada Makkah dan tak lama lagi dia akan berpindah ke Yathrib, ke Madinatil Munawwarah. Wa kana kullama qara'a hadhihi al-akhbar aw marrat bi khatirihi yatamanna 'ala Allah an yafsaha lahu fi 'umrihi hatta yashhada zuhura hadha an-nabi al-murtaqab wa yas'ad bi liqa'ihi wa yakuna awwal al-mu'minina bihi. Setiap kali dia baca Taurat, dia baca, akan terlintas dalam benak fikirannya, akan terlintas dalam hatinya, dia kata apa? Ya Allah, kau panjangkanlah umur aku, ya Allah, untuk aku bertemu dengan Nabi akhir zaman ini, dan untuk aku merasa dimuliakan oleh Allah, dapat bertemu dengan dia. Dan aku harap-harap di kalangan masyarakat Yahudi di Madinah, akulah orang pertama yang beriman dengan Nabi akhir zaman. Ni kata siapa? Al-Husain bin Salam. Ulama Yahudi ni. Wa qad istajaba Allahu jalla wa 'azza du'a al-Husain bin Salam fa nas'alahu fi ajalihi hatta bu'itha nabiyul huda wa rahmati. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala memakbulkan doa Husain bin Salam. Allah panjangkan umurnya sehinggalah diutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya apa? Dia ni hidup lebih awal. Maknanya dia dah ada tu, Nabi tak lahir lagi. Masa dia buat kajian-kajian, mungkin Nabi baru lahir masa tu. Gitulah khabarnya. Wa kutiba lahu ayyahza bi liqa'ihi wa suhbatihi wa ayyumina bil haqqi alladhi unzila alayhi. Dan ditarikan Allah Subhanahu wa ta'ala, telah tertulis di Lauhil Mahfuz yang Husain bin Salam ni, tuan-tuan, akan beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falnatruk lil Husain al-kalama liyasuq lana qissata islamihi. Maka macam mana cerita Husain bin Salam ni, kita dengarlah ceritanya, dia sendiri akan cerita macam mana dia masuk Islam. Dia sendiri akan cerita, tuan-tuan. Saya tolong ceritakan dekat tuan-tuan semua. Qala al-Husain bin Salam lama sami'tu bi zuhuri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ketika aku mendengar tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam telah zahir, telah muncul di Makkah. Akhastu ataharra an ismihi wa nasabihi wa sifatihi wa zamanihi wa makanihi. Aku duk cek, dengar kan pasal orang ni daripada Makkah ni datang ke Madinah, kadang orang berniaga. Dia ni tanya, ada tak seseorang lelaki yang mengaku menjadi Nabi? Ada. Nama dia siapa? Orang ceritalah nama dia sekian-sekian. Sifat dia macam mana? Fizikal dia macam mana? Jadi dia dapat maklumat. Oh, bila dia dapat maklumat, balik dia akan rujuk pada dalam kitab Taurat dia, dalam Injil. Cek sama tak muasafat, sifat-sifat yang orang tu cerita tentang Nabi Muhammad, sama tak dalam kitab Taurat dan Injil ni? Akhastu ataharra, aku cek sungguh. Ataharra ni makna apa? Cek sungguh, detail namanya, anismihi. Dalam Taurat, ana pernah cerita dulu, dalam bahasa Ibraniyah, dia kata nama Nabi akhir zaman ni Biraklid, atau dia kata Paraklid. Bila diterjemah Biraklid ataupun Paraklid ni dalam bahasa Arab, dia akan keluar dengan sebutan Ahmad. Ahmad makna aku memuji. Muhammadun yang terpuji. Alhamdu segala puji-pujian. Gitu. Jadi nama betul. Bapa betul. Wa nasabihi keturunannya. Wa sifatihi sifat-sifat Nabi itu. Wa zamanihi zaman bila? Zaman nilah. Wa makanihi dekat mana dia akan muncul. Wa utabiqu bainaha wa baina ma huwa masturun indana fil kutubi hatta istaiqantu min nubuwwatihi. Dan aku balik, aku rujuk pada dalam kitab-kitab suci aku, dicek ada ke tidak muasafat tadi, perkara-perkara tadi dalam kitab-kitab suci kami. Wa tathabbatu min sidqi da'watihi. Yeah, confirm ada. Bila dah cek confirm ada, tuan-tuan, apa kata Husain bin Salam? Summa katamtu dhalika anil yahud. Maknanya apa? Dia dah cek, dah puas hatilah, orang kata confirm Nabi akhir zaman dah muncul, dia lah orangnya. Aku pun sembunyikan pasal Nabi ni, aku diamkan, tak nak bagi tahu kepada Yahudi yang lain. Wa aqaltu lisani an takallamu fihi. Dan aku
Aku tulisan ni makna aku kunci lidah. Kalau orang tanya, aku buat tak tahu. Illa an kana al-yawm alladhi kharaja fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Makkah qasida al-Madinati, sampailah waktu ketikanya Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah daripada Makkah berpindah ke al-Madinatul Munawwarah. Falamma balagha Yathrib wa nazala bi Quba'a aqbala rajulun alaina wa ja'ala yunadi fi an-nasi mu'linan qudumahu. Apabila Nabi SAW sampai di Yathrib, dari kita sedia maklumkan, Nabi sampai dekat Madinah, tuan-tuan, memulakan sekali Nabi sampai, Nabi pergi mana? Quba. Duduk dekat Quba lebih kurang 3 hari. Lepas Jumaat, baru Nabi masuk ke dalam Madinah, Al-Madinatul Munawwarah. Aqbala rajulun alaina. Masa ketika Nabi dekat Quba tu, ada orang datang, khabar kata apa? Nabi dah sampai. Wa kuntu sa'ata izin, dan aku masa tu fi ra'si nakhlatin li a'malu biha. Kata Husain bin Salam, masa dapat berita tentang kedatangan Nabi SAW tu, aku ni atas pokok. Dia bekerja, dia ada ladang sendiri kan, dia tengah petik buah-buah tamar ni. Tengah-tengah leka petik buah tamar ni, wa kanat ammati Khalidah bintul Harith jalisatan tahta syajarah. Aku atas pokok, makcik aku bawa pokok, kutip buah-buahan tamar yang berguguran dekat tanah ni, ha. Fama in sami'tul khabar hatta hataftu. Tengah-tengah aku atas pokok ni, tiba-tiba orang kata, dah sampai Muhammad, dah sampai Muhammad, dah sampai. Itulah lebih kurang ceritanya. Kau dengar elok cerita abah ni, kau jangan bersembang untuk ni. Peksa tak jawab, siap buang. Alang bersembang, Saifullah elok diam. Saifullah dengar elok cerita abah ni. Jawab peksa macam abah ajar, jawab peksa macam tu. Jadi Husain bin Salam kata, aku ni atas pokok ni, tengah petik buah tamar. Orang datang, Muhammad dah sampai, Muhammad dah sampai. Apa kata Husain bin Salam? Fahataftu, aku atas pokok kata, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir tu bang, Yahudi tu, kau jangan main-main. Ha, menggeletar dia. Saya cerita ni, saya terkenal cerita Salman Al-Farisi. Sama lebih kurang. Salman Al-Farisi, kalau kita ingat balik kisah dia, kisah panjang tu, masa Nabi sampai kat Madinah pun dia atas pokok juga, tengah kutip buah, tengah petik buah tamar. Orang kata, Muhammad dah sampai, Muhammad dah sampai. Yang Salman Al-Farisi, dia kata, Nabi dah sampai. Menggelepar dia, terus terjatuh. Bukan terjatuh lah, menggelongsor. Tergelongsor, macam tu dia. Punya tunggu Nabi SAW. Faqalat li ammati hina sami'at takbiri. Jadi makcik aku ni, tengah kutip buah tamar ni, bila dengar anak saudara takbir atas pokok, marah orang tua ni, khayyabakallah, kau pahal takbir-takbir ni? Marah makcik. Mungkin makcik ni saluran satu kot tuan-tuan, RTM ni. Lihat tunggu mati. Wallahi law kunta sami'ta bi Musa bin Imran qadiman ma fa'alta shay'an fawqa dhalik. Makcik dia kata apa? Demi Allah, kau ni, kalau kau dengar yang datang tu Musa bin Imran, maknanya konon lah, kalaulah, kalau kau dengar yang datang Madinah ni Nabi Musa, aku rasa kau tak takbir. Ni pasal kau takbir ni? Marah makcik ni. Fakultulah, aku jawab kepada makcik aku, ya amati, innahu wallahi ahu Musa bin Imran wa ala dinihi. Apa kata Husain bin Salam? Makcik, wallahi yang datang ni merupakan saudara seagama dengan Musa bin Imran, dan dia membawa agama yang sama. Maknanya apa? Nabi Musa tu, walaupun dia daripada Bani Israel, dan Nabi Muhammad SAW daripada keturunan Nabi Allah Ismail, tak kena pada segi bangsa tu, bangsa Bani Israel yang di bangsa Arab, tapi membawa agama yang sama. Waqad bu'itsa bima bu'itsa bih. Apa yang dibawa oleh Musa, mengesakan Allah, mentauhidkan Allah, itu juga yang dibawa oleh Muhammad SAW. Fasakatat waqalat. Maka makcik aku pun terdiam, dan dia pun tanya balik ke aku.
أهو النبي الذي كنتم تخبروننا أنه يبعث مصدقا لما قبله ومتمما لرسالات ربه؟ وهي حسين, adakah dia nabi, adakah dia nabi yang engkau pernah ceritakan kepada kami? Disebutkan dalam Taurat pasal dia, dia ke orangnya dan dia akan menyempurnakan risalah para nabi dan rasul alaihi wasallatu wasallam. Maka berkata Husain bin Salam atas pokok ni, faqultu na'am, ya, fadhalika idzan, dialah orangnya. Bila Husain kata macam tu, apa kata makcik dia? Kalau macam tu, aku percaya pada engkau. Suma madaitu min tawiyin ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Husain, aku pun turun daripada pokok terus mencari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faraitu an-nasa yazdahimuna bi babihi fazahamtuhum hatta sirtu qariban minhu. Turun-turun daripada pokok, aku pun pergi cari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai dekat kawasan yang Nabi duduk tu, dia kalau tengok pada cerita ni dekat Quba, ya, sebelum Nabi masuk dalam Madinah, dekat Quba Nabi duduk dekat rumah pakcik-pakcik belah mak Nabi, belah Aminah binti Wahab, sedara mara kat sana. Tapi bila sampai di Madinah, Nabi duduk dekat rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Jadi bila dia sampai dekat, wallahu a'lam, mungkin Quba, ya, sampai-sampai kat situ, dia tengok orang ramai, beratur orang, berasak-rasak orang nak jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fazahamtuhum, aku pun samalah berasak-rasak juga nak tengok Nabi, nak tengok betul tak ni orangnya. Fakana awwala ma sami'tu minhu qawluhu, apa kata Husain bin Salam, maka perkataan pertama aku dengar daripada mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah hadis Nabi yang pertama yang Nabi sebut ketika Nabi sampai di Quba. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ayuhan nas, afshu salam wa at'imu at'am wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Apa kata Nabi pada orang ramai? Wahai manusia, afshu salam, sebarkan salam, makna banyakkan ucapkan salam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Yang pertama, yang kedua apa dia? Wa at'imu ta'am, banyak buat makan kenduri, bukanlah buat besar-besaran. At'imu ta'am ni tuan-tuan tak syarat buat kenduri besar, kan, bagi orang roti ke bagi orang cukodok bahasa kita, alah benda kecil-kecil, janji bagi orang makan. Wa sallu bil laili, dan sembayanglah di waktu malam. Wan nasu niyam, ketika orang lain tidur, kalau buat tiga perkara ni, bagi salam, bagi makan, bangkit malam qiyamul lail, kamu akan masuk syurga dengan mudah. Faja'altu atafarrasu fihi, apa kata Husain bin Salam, aku perhati je muka Nabi. Wa atamalla minhu, aku perhati, aku telik betul-betul muka dia. Fa'iqantu anna wajhahu laysa biwajhin kazzabin, lalu aku pun yakin, confirm dia lah orangnya, dia bukan pembohong. Summa danautu minhu, aku pun dekat lagi, dekat-dekat dengan Nabi, dan aku cakap di hadapan Nabi tanpa disuruh, tanpa diajar. Apa kata Husain bin Salam? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dia mengucap kepada Nabi SAW. Faltafata ilayya wa qal, maka Nabi pun tengok kat aku. Nabi kata, masmukah, nama kamu siapa? Ha, ni antara sunnah Nabi ni tuan-tuan, Nabi suka tanya nama. Nama siapa? Kita ni kadang dalam masjid ni biasa tengok muka, haji ni, haji ni, haji. Nama-nama, tobat haram tak kenal, kan? Ha, ni macam mana nampak muka haji ni? Memanglah satu Korea, ahli Korea, geng masjid, kan, confirm lah aku kenal. Tapi nama, aku tak tahu nama apa. Nabi tanya nama. Kadang-kadang ada orang kan, dia bersembang punya lama, kau tahu tak? Sejam bersembang. Kau kenal ke? Tak, aku tak kenal. Eh, aku sembang lama tadi. Aku sembang je lah. Ha, tanya nama apa, duduk kat mana, kerja mana. Masmuk, Nabi kata, nama kau siapa? Fakutu Al-Husain bin Salam, nama saya Al-Husain bin Salam.
Maka Nabi kata, bal Abdullah bin Salam. Bahkan nama engkau Abdullah bin Salam. Nabi tukar nama dia daripada Al-Husain kepada Abdullah. Sebab apa Nabi tukar? Sebab maknalah, makna tak elok. Nabi tukar lah. Al-Husain, kalau kita tengok daripada perkataan kuda, Hisan kuda, kuda yang kecil, mungkin juga Husain dengan makna kuda yang kecil. Wazan tasghir fu'ail, Hisan, Hisain, Husain. Dalam bahasa Arab, kalau bahasa kita kan, kalau budak, budak lah. Kalau budak yang kecil, kita kata budak yang kecil. Bahasa Arab, budak dia panggil ataupun baby, tiflun. Tapi kalau baby tu kecil sangat, dia panggil apa? Tufail. Ha, style gitu, Tufail. Baby tu kecil lagi. Ni nama apa ni? Umar. Ni? Ni adik. Kecil lah nama apa? Umar juga. Dia panggil Umair. Ha, gitu grammar dia panggil tasghir. Husain. Wallahu'alam. Ataupun daripada perkataan hisnun dengan makna kubu. Wallahu'alam. Tapi maknanya tak elok kan? Nama kuda, kubu, apa barang nama gini kan. Maka Nabi tukar Abdullah. Sunat macam tu. Ya, kita pun kalau nama tak apa-apa, elok tukar lah. Adik tu ada baca kat surat khabar. Viral lah benda ni. Nama orang tu Watawa. Nama dia Watawa. Ya, jadi nama dia Watawa, orang pun sukalah nama pun dia Watawa. Macam nama motor, nama Honda ke apa, Toyota ke apa ni. Oh, jadi dia kata orang, orang gelakkan saya. Padahal orang tak tahu nama saya ni dalam Quran sebut. Dia kata maknanya berpesan-pesan kepada kebaikan dan berpesan-pesan kepada kesabaran. Yang berpesan-pesan tu kau kena tambah lagi, lagi tiga huruf. Watawasaw. Boleh jadi watawasaw, berpesan-pesan, berwasiat-wasiat. Boleh jadi kalau aku kata watawa, tak ada makna juga. Watawa ni, wah pun tak tahu mana apa. Nak kabarnya. Nah, jadi kita kadang tu main suka-suka je nama kan. Ada kawan anak budak Rusia, budak Dagestan, geng-geng Khabib lawan dengan McGregor tu. Nama dia As-Sumbulat. Ha, kau apa benda bulat. Mula anak kumpul juga benda sumbulat-sumbulat dengan bulat-bulat tu. Rupa-rupanya bapak dia baca Quran kan. Dalam Quran, Quran kata apa? Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Sumbulat. Dia mungkin bapak dia kata macam best nama sumbulat ni. Sumbulat dengan mana tangkai. Okey lah. Ha, sumbulat, tangkai. Kan? Dulu adalah dekat surat khabar keluarkan senarai nama-nama pelik. Ada nama Muhammad Komanuel ada tuan-tuan. Muhammad Komanuel. Tak pening kepala Komanuel tu. Ya. Yeah. Muhammad Hitler. Hitler pun ada juga. Aduh, lagi pening kepala. Teruk saya. Macam-macam nama lah. Nak kabarnya kalau kita nama pelik-pelik, elok tukar dia. Jadi cuma orang kita ni kadang dia nak bagi nama tanya ustaz. Lepas tu bila ustaz bagi nama, tak bayar lah ustaz, dia pilih nama sendiri. Tu jadi merapu tu. Apa kata Nabi, bal anta Abdullah bin Salam, maka nama kau bermula pada hari ni Abdullah bin Salam. Apa kata Husain yang dah bertukar nama, dia kata apa? Naam, Abdullah bin Salam. Wallazi ba'athaka bil haqqi ma uhibbu anna li bihi isman akhar ba'da al-yawmi. Apa kata Abdullah bin Salam? Demi Allah, nama ni nama yang terbaik. Mari dia sukalah Nabi tukar nama dia. Bangga dia. Ada satu masjid dekat Penang. Apa nama masjid tu, lupa. Masjid Al-Muttaqin. Lupalah, lebih kurang gitulah kot. Jadi Syekh Quraim Rajah datang ceramah kat masjid tu. Syekh Quraim kata, aku tambah lagi, tambah satu nama, Hidayatul Muttaqin, petunjuk orang-orang bertakwa. Bangga ahli Quraim, tukar tu nama masjid, tambah Hidayatul Muttaqin. Sebab apa? Syekh Quraim Rajah bagi nama tuan-tuan. Fadal. Subhanallah. Allahumma salli wa sallim. Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Fakult. Jadi dikata dekat sini, summa saraftu min indi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila baiti wa da'awtu zawjati wa auladi wa ahli ila al-Islam. Lepas daripada dia jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi tukar nama dia, dia terus balik rumah dia, jumpa anak dia, jumpa isteri dia, jumpa keluarga dia dan terus kempen untuk Islam. Masa tu juga tak ada dah postpone dah, tak ada masa tu juga. Maka dengan izin Allah Subhanahu wa taala, fa aslamu jami'an wa aslamat ma'hum ammati Khalidah. Semua ahli keluarga dia,
anak isteri dia beriman belaka, termasuk makcik dia yang yang buah pokok tadi tu kan, yang marah di takbir tu kan, makcik pun beriman sekali. Wa kana shaykhatan kabiratan thumma inni qultu lahum, makcik aku dah tua sangat, dia kata alhamdulillah. Maknanya Allah Taala pilih ya, dalam dalam keluarga dia, makcik dia yang veteran ni dipilih untuk masuk Islam, alhamdulillah. Anda teringat baru ni anda jumpa ada kawan kita orang lah kat Titik Ajaya ni. Dia kata, "Ustaz, Ana ni keturunan Cina, mak Cina, bapa Melayu. Nenek Ana Cina," dia kata. "Buddha lah." Tapi dia kata nenek dia, tuan-tuan, kuat beribadat. Jenis-jenis Buddha yang kuat ibadat lah. Bangkit Qiyamulail tiap-tiap malam, Syekh. Kau jangan main-main. Qiyamulail stadia lah. Aku pun tak kerti macam mana. Dia kata pukul 5 bangkit dah. Pasang colok ni, ha. Lepas tu ada kitab, dia ada kitab pun main-main. Tak tahulah kitab suci dia kan. Dia baca sampai lepas subuh. Sian. Dia kata, tapi dia budak lah tengok nenek tu kan. Tak tahu nenek baca apa. Tapi itulah, mati dalam keadaan kufur. Na'udzubillah min zalik. Kesian. Na'udzubillah, ya Allah. Tapi anak dia 2 orang masuk Islam. Lagi 3 orang tak Islam. Harap-harap Allah jagalah iman kita semua, insyaAllah. Amin. Bila semua dah beriman anak beranak ni, aku cakap dekat anak beranak aku, "Uktubu islami wa islamakum anil yahudi hatta azana lakum." Dia kata, rahsiakan keislaman kita, jangan cerita dekat siapa pun. Sampai waktunya kita, aku akan izinkan. Sekarang jangan cerita lagi. Faqalu na'am, dia kata okey. Suma raja'tu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa qultulah, dan aku pun balik jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku kata ke Nabi, "Ya Rasulullah, innal yahuda qabu buhtanin wa batil." Ya Rasulullah, untuk maklumat Rasulullah, saya ni daripada keturunan Yahudi, Bani Israel. Yahudi ni kaum yang jahat sangat. Yahud, buhtan, kaki bohong, batilun, kaki kelentong, semua ada kat dia lah. Tapi ya Rasulullah, walaupun macam tu, "Wa inni uhibbu an tad'u wa wujuhahum ilaik," saya nak sangat cubalah Nabi jumpa dia orang berdakwah terhadap pemimpin-pemimpin tertinggi geng-geng Yahudi ni. "Wa an tasturani anhum fi hujrati min hujuratika thumma tas'aluhum an manzilati indahum qabla an ya'lamu bi islami thumma tad'uhum ila al-islam." Dia kata gini, "Ya Rasulullah, nanti bila kita pergi kat program tu nanti, jumpa dengan Yahudi ni, saya akan menyorot dalam satu bilik dan Nabi akan mula ceramah, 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 ceramah. Bila ceramah-ceramah nanti, cuba tanya dia orang, kenal tak siapa saya?" Tanya, "Kenal tak siapa dia Husain bin Salam? Kenal tak?" Dengar apa jawapan dia orang. Apa kata Husain bin Salam lagi? "Fa innahum in alimu anani aslamtu abuni wa ramawni bi kulli naqisatin wa bahatuni." Dan kalau mereka tahu saya masuk Islam, ya Rasulullah, memang dia akan pakat maki belaka saya ni. Okey. Nabi kata, "Apa, kita test tengok macam mana." "Fa adkhalani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ba'dhi hujuratihi thumma da'ahum ilayhi wa akhadha yahusuhum 'ala al-Islam wa yuhabbibum wa yuhabbib ilayhim al-iman wa yadhkiru bima 'arafuhu min kutubihi min kutubihim min amrihi min amrihim." Pada hari yang telah diorang set, tuan-tuan, Nabi pun jemput pemimpin-pemimpin Yahudi datang bertemu Nabi SAW di rumah Nabi. Mungkin masuk dalam Masjid Nabawi ke. Dan Husain bin Salam ni dan Abdullah bin Salam ni menyorok dalam satu bilik. Nabi pun nampak berlaku otot-otai ni. Nabi pun ceramah, ceramah, cerita pasal Islam, cerita pasal Islam. "Faja'alu yujadilunahu bil batil wa yumarunahu fil haqqi wa ana asma'." Abdullah bin Salam kata, "Aku dengar daripada balik tirai ni, pada balik dinding ni, perdebatan Nabi dengan geng-geng Yahudi." Yang Yahudi kata, "Sudahlah, kau bukan Nabi lah. Nabi mesti di kalangan bangsa kami, bangsa Bani Israel, kau bukan." Nabi pertahankan cerita-cerita gini semua. "Hu ana asma', dan aku dengar aje." Falamma ya'isa min imanihim, setelah Nabi berdebat, berdialog dengan geng-geng Yahudi ni, Nabi berkata, "Saya tak ada harapan dia ni." Dan Nabi pun tanya soalan,
kepada geng-geng Yahudi ni. Nabi kata, "Ma manzilatul Husain bin Salam fikum?" Korang kenal tak siapa dia Husain bin Salam? Kenal ke tidak? Kenal lah, apa tak kenalnya? Bagaimana kedudukan Husain bin Salam di sisi kamu? Apa pendapat kamu tentang dia? Apa kata geng-geng Yahudi ni? Oh, dia tu bukan sebarangan. Sayyiduna, ketua kami. Wabnu Sayyidina, anak kepada ketua kami. Maknanya bapak dia tu ketua kami dulu. Arwah abah dia dulu tu. Orang alim, orang hebat, ulama besar. Wa'alimuna, wabnu habrina, wa'alimina, ulama kami. Orang paling alim di kalangan kami. Puji habis tuan-tuan. Nabi berkata lagi, afara'aitum in aslama afatuslimun? Apa pendapat kamu semua kalau ada beriman? Korang beriman tak? Yang kau puji kata bagus, orang warak, pakar rujuk. Kalau dia beriman, korang beriman ke tidak? Apa kata geng-geng? A'udzubillah. Mustahil dia beriman. Ha, gitulah Yahudi kata. Takkan dia beriman. Itu lagi otai tu, berakor tu. Oh, takkan berimannya. Benda. A'azahullahu min ayuslim. Mustahil dia boleh beriman. Tengah-tengah bertekak tu tuan-tuan. Faharajtu ilaihim. Apa kata Abdullah bin Salam? Aku pun keluar daripada bilik. Aku kata apa? Ya ma'syaral Yahud, ittaqullah waqbalu ma ja'a bikum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Fa wallahi innakum la ta'lamuna annahu la rasulullah wa tajidunahu maktuban fi indakum fi Taurat bismihi wa sifatihi wa inni ashhadu annahu rasulullah wa u'minu bihi wa usaddiqu wa u'arrifuhu. Apa kata Abdullah bin Salam? Wahai orang-orang Yahudi, ittaqullah, takutlah kamu kepada Allah. Terperanjat Yahudi. Ha? Masa bila pula otoritas tiba-tiba baca khutbah depan aku ni? Ha? Inilah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa wallahi demi Allah, innakum la ta'lamuna annahu la rasulullah. Korang tahu kan dia nabi kan? Korang tahu kan? Korang dah lama baca dalam kitab Taurat, dalam Injil cerita dia nabi kan? Betul ke tak? Namanya Muhammad bin Abdullah. Sifatnya, kita pernah cerita dulu kan, antara sifat ni nabi, sifat nabi apa dia tuan-tuan? Yang paling glamour, yang paling glamour, yang pertama, dia lahir di kota Makkah. Yang kedua, dia akan berhijrah di sebuah negeri yang negeri tu banyak batu-batu berwarna hitam dan banyak pokok-pokok tamar. Lokasi tu di mana? Di Yasrib, di Madinatul Munawwarah. Dan nabi ni apa lagi sifatnya? Dia takkan terima sedekah, dia menerima hadiah. Dan di belakang bahunya, antara bahu kanan dan bahu kiri, ada cop kenabian. Semua orang tahu belaka benda ni. Wa inni ashhadu, dan aku bersaksi, annahu rasulullah wa u'minu bihi, aku bersaksi dialah rasulullah dan aku beriman dengannya. Usaddiquhu, aku benarkannya. Wa a'rifuhu, dan aku kenal, confirm dialah orangnya. Bila dikata macam tu tuan-tuan, apa kata geng-geng Yahudi yang baru tadi tak ada beberapa second puji Husain ataupun Abdullah bin Salam? Apa dia orang kata? Kazzabta, bohong. Oh, kata itu ke dia? Wallahi innaka la syarruna wa ibnu syarrina wa jahiluna wa ibnu jahilina wa lam yatruku aibain illa abuni fihi. Demi Allah, engkaulah orang paling bodoh dalam Madinah ni, keturunan paling goblok dalam Madinah, keturunan paling bongong. Ambil kau-kau dia bagi. Tadi baru dia puji kan, keturunan paling bagus lah, keturunan ulama lah, paling cerdik lah, pakar rujuk kami lah, kitab berjalan, macam-macam orang kata ke dia. Tapi bila dia beriman tuan-tuan, habis dia kata apa? Bongong, bewok, benda anak konda, sembubuh leka. Ha, itulah perangai Yahudi tuan-tuan. Bila dia dah kata macam tu, apa kata Abdullah bin Salam? Ya Rasulullah, kan aku dah kata, innal Yahud qawmun buhtan wa batil. Inilah Yahudi ya Rasulullah, tak boleh percaya. Ha, itulah Yahudi tuan-tuan. Macam tu pun, orang Yahudi paling percaya orang Yahudi. Orang Arab paling percaya Yahudi ya tuan-tuan. Kan? Macam mana Amerika, macam mana Saudi dengan Dubai, Abu Dhabi punya percaya dengan Amerika sampai boycott Qatar. Punya agungkan maksalah-maksalah ni daripada, kan, daripada bangsa orang Arab, orang Islam sendiri. Ana ada seorang kawan tu, dia duduk dekat sini lah. Dia kerja dekat Abu Dhabi. Dia balik tiap-tiap minggu tuan-tuan. Dia kerja 4 hari balik, 4 hari balik. Anda tanya, entah duduk sana 2 tahun, tak boleh cakap Arab ke? Arab tak cakap Arab, Ustaz, cakap orang putih.
Orang Arab tak cakap Arab, cakap orang putih. Dia tak bangga dengan bahasa dia. Kalau entah ni, kita orang lagi lah, dia tak hegan. Tapi kalau Mak Saleh, oh bangga dia. Bagi dia, Mak Saleh buat betul belaka, tuan-tuan. Tahu kenapa? Sebab Arab dulu kan padang pasir kan? Padang pasir, kering kontang. Badawi, gembala kambing. Apabila Amerika ni masuk, British ni masuk, diorang buat cari gali kan? Jumpa minyak, jumpa gas. Diorang lah yang mengeluarkan gas, minyak, apa benda semua ni. Dan bagi kenal geng-geng Arab Badawi ni, harta apa ni, nilai duit kan, kemewahan dan sebagainya, dia orang lah. Lepas tu dia orang bangga benar dengan Mak Saleh-Mak Saleh ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadang-kadang bila ada jumpa Arab, tuan-tuan, anak mana kita cakap orang putih, aku cakap Arab lah. Dia tak layan. Cakap orang putih, aku penampar Arab di bawah tau, tak sedar ke diri. Kan? Nahnu qawmun a'azanallahu bil-Islam. Aqbala Abdullah bin Salam ala al-Islam iqbala dhami alladhi syaqahu al-mawrid. Sejak pada itu Abdullah bin Salam menjadi seorang yang amat mentaati Allah dan Rasulnya, bertalaqi dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sentiasa membaca Al-Quran dan sentiasa bertemu bertalaqi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa nadhara nafsahu lil 'amali lil jannah hatta basharahu biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dia telah menazarkan dirinya untuk melayakkan dirinya untuk menjadi ahli syurga sebagaimana khabar gembira yang pernah Nabi katakan kepada dia. Ada kisah dalam ni, tuan-tuan ya. Ana nak perhabislah cerita ni. Qala rawi. Kuntu jalisan fi halqatin min halqatil ilmi fi masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil Madinah. Satu hari ada orang ni cerita, aku ni duduk dalam Masjid Nabawi. Dan dalam Masjid Nabawi ni ada halaqah-halaqah ilmu, tempat pengajian. Dulu kan, contohlah dalam masjid ni kan, tiang ni ada tok guru tau. Tok guru ngajar kat sini. Tiang tu ada tok guru dia, tiang tu ada tok guru dia. Jadi kalau ada 100 tiang, ada 100 tok guru. Contohlah kita mengajar kan. Wa kana fil halqati shaykhun ta'nasu bihi nufus wa yastarwihu bihi alqalb. Dalam ramai-ramai halaqah ni kata bulatan majlis ilmu ni, ada seorang tu aku perhati, tengok muka dia tenang, dia hati. Orang mukanya pun kata mukanya handsome, janggut putih, cantiknya orangnya. Anak bila cerita ni, teringat ulama-ulama dekat syiria. Ulama syiria ni, orang syiria kan handsome-handsome. Janggut itu punya lebat tu kan, kalau dia apa, dia sikat rambut tu berbunyi-bunyi tau. Cantik je janggut itu. Bukan macam kita punya janggut. Selai dua kan janggut kita ni. Macam tak cukup baja je. Nak kata macam mana, dah standard kita Melayu macam tu. Syukur je lah. Jadi aku tengok ada seorang tok guru ni, aku tertarik tengok muka dia. Dan dia bercakap, mengajar. Falamma qama qala al-qawmu. Habis dia ngajar, tok guru pun bangkit lah. Dia nak keluar masjid. Tiba-tiba ada orang buat pengumuman dalam Masjid Nabawi. Apa kata orang ni? Man sarrahu ayanzura ila rajulin min ahli al-jannati falyanzur ila hadha. Dia kata buat pengumuman, tuan-tuan semua, siapa nak tengok ahli syurga, tengoklah ni, inilah orangnya, ni ahli syurga ni. Fakultu man hadha. Maka para ulama kata, siapa dia, siapa ahli syurga, siapa dia? Bukan senang tau. Kita ya, contohlah dalam ramai ni kan, kita kata, ji, haji ni ahli syurga lah. Ya ke ustaz? InsyaAllah, insyaAllah. Kita pun tak confident tu tak? InsyaAllah, insyaAllah, insyaAllah. Ini Nabi cakap pun tu tak? Tapi Nabi dah wafat. Cuma cerita ni diwarisi. Sampailah orang bagi tahu dia ni ahli syurga. Kau tahu mana Nabi cakap dari syurga? Allah. Lalu perawi ni kata, man hazah? Siapa lelaki ni? Yang tukang bagi perumahan kata apa? Inilah sahabat Nabi, Abdullah bin Salam. Allahu Akbar. Cuba tuan-tuan koyak kejap. Tahu koyak? Khayal kejap. Nabi kata dia ni ahli syurga. Orang tu masih hidup, kita tengok. Ya Allah, ahli syurga dia ni. Allah. Kan? Apa perasaan kita kan? Allah, ahli syurga. Dia hidup lagi tau. Dia tak mati. Jalan kulu kilir kau tengok. Allah, ahli syurga ni. Ya Allah, bestnya. Gitulah. Kau faham tak aku cakap apa ni? Macam tak nak faham je aku tengok kan? Bukan senang tau nak dapat pengiktirafan Nabi ni ha. Faqalu Abdullah bin Salam. Alah, kalau kita orang datang contoh, orang kata, ini keturunan Nabi. Keturunan Nabi memang ada sampai sekarang kan.
ini keturunan Nabi ni, keturunan Nabi ni. Ya Allah, betul. Iya, memang keturunan Nabi ni. Memang kau akan follow, kau tengok dia macam dia sembahyang, macam dia wirid, macam mana kan. Kau akan perhati je. Ya Allah, Allah. Kita mesti ada rasa macam tu. Fakultu fi nafsi. Lalu orang ni kata apa? Wallahi la atbi'annahu. Demi Allah, aku nak follow dia. Aku nak tengok dia, kenapa Nabi kata dia ni ahli syurga. Summa dakhala manzilahu fasta'zantu alayhi fa'adhina li. Follow, follow, follow sampai kat rumah dia. Sampai kat rumah dia, aku pun kata, tuan, boleh tak saya nak jumpa kejap? Ada apa? Faqala mahajatuka ya ibn akhi. Ada apa ya? Fakultu. Lalu aku cakap, sami'tul qawma yakulu anka. Tadi masa kat masjid, saya dengar orang buat pengumuman. Siapa nak tengok ahli syurga yang masih hidup, yang belum mati, inilah orang. Tuanlah orangnya. Lalu saya pun ikut tuan, saya nak tahu kenapa tuan ni ahli syurga. Apa kata Abdullah bin Salam tawaduknya? Allahu a'lam bi ahli jannah ya bunayya. Allah Maha mengetahui nak siapa ahli syurga. Belum tentu saya. Allah Maha mengetahui. Tawaduknya dia. Tapi Nabi cakap dia ahli syurga. Fakultu. Lalu aku cakap dekat dia. Ya betul, Allah Maha mengetahui. Walakin labudda lima qaluhu min sababin. Tapi takkan tak ada sebab, mesti ada sebab kenapa Nabi cakap tuan ahli syurga. Okeylah, kalau kau nak tahu aku cerita. Dia pun cerita tuan-tuan. Faqal, apa kata Abdullah bin Salam? Baina ana naim. Satu malam aku tidur. Zata lailatin ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu malam aku tidur di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atani rajulun faqala li qum. Faqumtu. Fa akhadha bi yadi. فإذا أنا بطريق عن شمالي فهممت أن أسلك فيها. Dia mimpi, dia tidur tuan-tuan, dia mimpi tau. Dia mimpi apa? Zaman Nabi ni tidur mimpi, orang kata bangkit, bangkit. Bahasa kita, Haji bangkit, Ji Ji bangkit. Aku bangkitlah dalam mimpi tau. فأخذ بيدي, dia pegang tangan aku. Aku pun ikut dia berjalan. Tiba-tiba masa berjalan tu ada sempang masuk belah kiri. Fahamam tu an asluka fiha. Dalam mimpi tu dia kata, aku nak masuk jalan belah kiri. Faqala li, da'ha fa'innaha laysat lak. Lalu orang yang pegang kata, jangan. Itu bukan jalan kau tu. Jangan. Fanazatu fa'idha ana bitarikin wadihatin an yamini. Faqala li uslukha. Jalan-jalan, nampak sempang belah kanan. Jalan tu terang, besar, luas. Lalu apa kata orang yang pegang aku ni, dia kata, ikut jalan ni. Fasalaktuha hatta ataitu rawdatan ghanna wasi'atal arja. Aku masuk lorong belah kanan ni, tiba-tiba masuk-masuk dekat satu taman yang luas, rawdah. Taman yang luas. Ghanna ni mana apa, pokoknya lebat, wasi'atal arja, besar, luas. Kathiratul khudrah ra'iatan nudrah. Cantik, hijau, bau pun bau sedap, macam macuk pula. Dia pasal sejuk ni, kau tahu tak? Tapi pelat dah aku cakap ni. Macam masuk masjid ni lah. Kan masuk masjid ni kan, muka dia wangi. Dia macam bau bunga apa tu, bunga yang kat kubur tu tuan-tuan. Bunga kemboja. Ni bau ahlul kubur tuan-tuan semua. Anda pun tak tahu kok mana ada pokok tu kat sini. Wangi kan. Dahlah sejuk gua tu tak. Hujan kat luar tu. Lalu aku pun masuk kebun ni yang cantik, yang wangi, yang menghijau. Tengah-tengah kebun tu, dalam mimpi tu, فَإِذَا فِي وَسَطِهَا عَمُودٌ مِنْ حَدِيدٍ أَصْلُهُ فِي الْأَرْضِ وَنِهَايَةُ فِي السَّمَاءِ. Tengah-tengah kebun tu ada satu tiang. Tiangnya di bumi dan penghujungnya jauh dekat langit tinggi. Wa fi a'lahu halqatun min zahab. Dekat atas hujung tiang tu ada pemegang daripada emas. Faqala li irqa alayhi faqultu la astati'. Lalu orang yang bawa aku ni kata, panjat tiang ni. Apa kata Abdullah bin Salam? Tak reti panjat, tak boleh panjat.
فجاءني وصيف فرفعني فرقيت حتى صبت في أعلى العمود وأخذت بالحلقة بيدي كلتيهما. Lalu orang dia kata apa? Tiba-tiba datang ada orang tolong dia. Ah, pegang tiang, pegang. Dia pun tolak. Ah, naik lagi. Naik lagi. Naik lagi. Dia pun kata, aku panjat. Sampailah kat ujung. Dia berpegang dengan halaqat min zahab, pemegang daripada emas tu. Wa baqaitu muta'alliqan biha hatta asbahtu. Dalam mimpi tu tuan-tuan, di mimpi dia pegang lama. Sampailah dia terjaga. Makna apa eh? Falamma kanatil ghadat, keesokan harinya, ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qasastu alaihi ru'yai. Keesokan harinya aku jumpa Nabi dan aku cerita pada Nabi tentang mimpi tersebut. Apa maknanya? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun tafsirkan mimpi. Apa Nabi kata? Amma tariqu allati ra'aitaha an shimalika fahiya tariqu ashabi shimal min ahli an-nar. Yang pertama sekali, dalam mimpi tersebut ada jalan belah kiri kan? Itu bukan jalan kau, tu jalan ahli neraka. Allah selamat kau pada neraka. Alhamdulillah, nikmat rezeki dia tuan-tuan. Wa amma tariqu allati ra'aitaha an yaminik, adapun jalan belah kanan yang kau masuk tu, fahiya tariqu ashabi al-yamin min ahli al-jannah. Itulah jalan ashabul yamin, ahli-ahli syurga. Wa amma radatu allati shaqatka bi khudratiha wa nudratiha fahiya al-islam. Adapun taman yang luas, yang besar, yang kau masuk kuasa ta'ajub dengan pemandangan yang cantik tu, itulah Islam. Maknanya dia masuk Islam tuan-tuan. Wa amal amudul ladhi fi wasatiha, dan adapun tiang tengah-tengah, fahuwa amududdin, itulah tiang agama. Wa amal halqatu fahiyal urwatul wuthqa, dan adapun pemegang gelung-gelung yang diperbuat pada emas yang kau berpegang sampai kau terjaga tu, maknanya apa? Engkau akan berpegang dengan Islam sampai kau mati. Nabi kata walan tazala mustamsikan biha hatta tamut, dan sentiasalah engkau akan pegang Islam ini sampai kau menghembuskan nafas yang terakhir. Untung tuan-tuan, ni takbir mimpi Nabi. Nabi yang menafsirkan mimpi kepada Abdullah bin Salam radhiyallahu ta'ala. Tuan-tuan semua, last call eh. Mimpi ni ada betulnya, ada tak betulnya. Kalau tuan-tuan ada mimpi pelik-pelik, saya bagi cadangan lah. Kalau tuan-tuan ada mimpi kan, tak pernah tiba-tiba mimpi, makna apa lah? Tuan-tuan boleh buka Google. Sekarang kan Syekh Google senang kan. Tuan-tuan type tafsir mimpi Ibnu Sirin. Ibnu Sirin tu insya-Allah maknanya kuatlah, makna insya-Allah. Cuma mimpi ni boleh percaya boleh tak percaya. Kalau makna tak elok, jangan cerita kat orang. Nabi kata kalau kau mimpi tak elok, jangan cerita. Tapi kalau mimpi tu maknanya elok, boleh cerita pada orang. Tapi makna elok pun kena tengok juga. Contohlah mimpi apa tuan-tuan? Mimpi kahwin seorang lagi contoh. Orang lelaki elok tak elok mimpi tu? Waraklah sangat menyampah aku. Elok dia tu. Elok bagi kita, tapi jangan cerita kat bini kita. Mampu kita tuan-tuan. Dia pelangkung pelengan kuali tak pasal. Masuk hospital, syahid kita tuan-tuan. Itu baik, tapi jangan cerita kat orang. Bahaya tuan-tuan ya. Ana bawa ni mimpi tuan-tuan. Tak payah ceritalah cerita tu. Okeylah, insyaAllah banyak umur, murah rezeki. Kita akan sambung lagi pada pertemuan akan datang. Kisah para sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Begitulah tuan-tuan, Sayyiduna Abdullah bin Salam yang Allah Ta'ala pilih di kalangan masyarakat Yahudi, dia beriman dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanakallah bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.